Bukan sengaja mahu kaut untung lebih, tetapi tiada pilihan lain. Itu rintihan peniaga makanan di Pasar Payang, Terengganu. Mereka mendakwa terpaksa menaikkan harga disebabkan tidak dapat menampung kos bahan mentah yang makin hari makin meningkat. Macam bekalang ayam ke, naik beras, macam burger kita naik, roti naik, daging, harga daging naik, sos, pelantar, semua, telur. Jadi itu satu beban untuk kita lah. Satu masalah bagi kita ni sebagai peniaga di Pasar Payang ni. Kalau kita nak naik harga, takut orang marah kan. Daripada bahan motor tu naik, selalu banyak naik bahan motor, barang plastik tu semuanya naik semua. Kalau biasa, kalau kita beli daging biasa tu dalam RM5, sekarang dalam RM6. Dalam RM1 lah satu paket lagi. Sebelum pandemik pun harga sudah naik. Selepas pandemik pun lagi naik. Biasa barang-barang mentah banyak. Macam saya jual sup-sup kan. Daging, ayam, perut tu semua naik dah. Macam daging sebelum ni RM14. Sekarang ni dah naik RM15. Dah naik RM15. Barang-barang mentah yang lain pun banyak yang naik. Sayur-sayur pun naik, beras-beras pun naik juga. Antaranya kesan kita nak naik harga, biasa nak naik harga makanan ni, customer dia akan bunyi. Sebab apa makanan naik kan. Sedangkan kita nak dapat untung pun payah. Sebab barang-barang naik. Kita jual harga RM7 tu, kalau kita nak naik RM8 ke RM9 ke, kadang-kadang customer dia akan komplain lah mahal. Sedangkan kita nak dapat untung pun susah. Nak rolling modal untuk hari esok pun susah juga. Sebelum pandemik boleh saya kata untung tu ada lah. Macam nak bayar gaji dekat, kalau ambil orang luar pun nak bayar gaji tu sempat lah sebelum COVID. Tapi lepas COVID ni nak bayar gaji dekat kita my family kan, nak bayar gaji dekat adik-beradik yang niaga sekalipun tak banyak, sikit je. Macam niaga sebelum ni mungkin boleh dalam 1,000 ke sehari ke kan. Sekarang ni dah 4,000 sehari pun payah. 500, 300, kadang-kadang bawah 200 pun ada. Tu bukan untung bersih, tu untung semua. Kalau kira untung bersih, mungkin lagi sikit. Saya harap sekarang kerajaan pun tak tahulah dia fikir ke tak pasal orang yang berniaga ni. Sebab kita berniaga ni banyak menggunakan bahan-bahan mentah kan. Jadi saya harap kerajaan kalau boleh mempertimbangkan balik lah harga barang-barang yang terutama sekali macam beras, sayur-sayur semua tu kan keperluan kan. Jadi kalau boleh turunkan harga lah untuk masa akan datang lagi. InsyaAllah kalau orang ramai habis, tapi sekarang ni teruk sikit niaga sekarang ni. Orang tak ada duit, barang mahal sekarang ni. Jadi masalah lah sikit sekarang ni, nganya lah. Boleh menapai baru ni anak sekolah kan. Lepas anak sekolah, sebelum puasa pun anak sekolah. Lepas anak sekolah, puasa pula masuk. Jadi cuma nak guna wang Melaka kan. Macam kita orang tua ni lain sikit. Tak adalah anak yang masih ada anak-anak kecil lagi lah yang sekolah tu. Taklah sakit sikit. Bertekak daripada 55 naik 60 lebih. Lepas tu lepas. Lening lagi berat lah ni. 70 lebih sekarang ni. Gandum pun mahal daripada 70 lebih sampai RM92 sekarang ni. Minyak sapi kebibi biasa cik guna kan. Minyak sapi kebibi yang 800 gram tu sebelum puasa RM48. Nak raya baru ni, lepas bulan puasa baru ni RM65 sen tu ada belakang. Oi mati dah macam ni. Sakit peniaganya ni. Orang barang-barang mentah pun mahal. Ikan sekarang ni kadang-kadang ikan kembung yang fresh kan. RM26, RM24. Dulu tak sampai 18-20 je. Teruk lah sekarang ni. Orang tak ada duit nak beli sekarang ni. Dia macam ni kadang-kadang tau. Naik dulu barang baru kajak umur. Siapa naik barang, ambil tindakan kan. Biasa kan. Daripada dulu dia macam scam. Barang dah naik dah baru kajak cakap. Kajak mana-mana lah yang mereka cakap. Kalau naik barang, benda ni kena buat report lah apa. Sedangkan barang tu dah naik dah. Makcik orang tua kan, daripada 10-10 tahun dah. Macam ni dah. Barang dah naik pun. Daripada umum cakap, macam ni bila barang naik, kena buat liput ke, tak puas hati ke. Sedangkan barang dah naik dah. Biasa lah, daripada dulu lagi.
barang. Jadi terima kasihlah ke rakyat sikit, kesian kat rakyat. Rakyat pun susah juga nak cari duit. Orang makan gaji tak apa kan? Orang apa, motor ketah ke dah. Itulah lebih daif lagi daripada kita yang makan gaji. Makan gaji tiap-tiap bulan dapat gaji. Orang potong ketah, kesian kan? Orang kampung kan lagi kesian. Yang ibu tunggal ke apa. Macam itulah dapat bantuan kerjaan berapa sen sangat. Biasa RM300. Biasalah, ada anak 2-3 orang lagi. Anak sekolah, kesian kat rakyat sekarang ni. Ada minta kerjaan bertimba rasa lah. Tiada aduan, tak bermakna tiada kenaikan harga barang. Dan isu ini tidak pernah lekang daripada meniti bibir-bibir rakyat Malaysia termasuk penduduk Terengganu. Dan dalam isu ini, siapakah yang patut dipersalahkan? Kerajaan, peniaga atau orang tengah?